claim mereka ni ada datuk. Dan kita percayai bahawa mereka ni tidak ada datuk. So mereka ni akan ya, untuk meyakinkan apa ni pelabur ni, mereka ni gunakan galan datuk, tunjuk duit yang dia diorang boleh dapat hasil keuntungan tu beribu-ribu emas dan sebagainya lah. So mereka-mereka yang melihat ni pelabur ni apabila melihat bahawa keuntungan yang banyak ni diperoleh dengan dengan kemewahan yang ditunjukkan ni, mereka ni yakin lah bahawa, bahawa pelaburan ni dah lah betul dan mereka ni start melabur lah. Itu yang kena tu. Semua palsu. Semua palsu. Duit palsu, emas palsu, surat pingat pun palsu. Semua palsu. Okay. Semua itu digunakan untuk mengaburi lah. Kita telah membuat tangkapan seramai 24 individu, iaitu 2 lelaki berbangsa Melayu, 14 lelaki berbangsa Cina, 6 perempuan berbangsa Cina, 2 lelaki warga negara Thailand, 1 perempuan warga negara Indonesia dan 2 lelaki warga negara Bangladesh. Kesemua dalam lingkungan umur 25 tahun sehingga 57 tahun. Mereka ini ditangkap kerana disyaki terlibat dengan sindiket penipuan pelaburan forex. Kesemua mereka ini disiasat di bawah satu, kesalahan melakukan tipu di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Kedua, di bawah Atap Pencegahan Jenayah, POKA. Dan kita juga membintidakkan di bawah Tindak Amlatfa 2001, iaitu untuk di bawah aktiviti pengubahan wang haram. Okay. Semasa tangkapan dibuat, kita juga telah buat rampasan, iaitu satu buah kereta Toyota Wildfire, satu buah kereta Mercedes-Benz C300, satu buah kereta Ferrari F430, satu buah kereta McLaren, satu buah kereta Mercedes-Benz SLK200, satu buah kereta Mercedes-Benz S400L, 22 unit telefon bimbit, 1 unit tab, 10 unit komputer reader, 1 unit komputer, 1 unit external hard disk, 14 buah buku pelaburan berkaitan forex, 2 ikatan risalah berkaitan pelaburan forex, 3 fail mengandungi dokumen syarikat, 7 cop getah syarikat, 8 buah buku cek pelbagai bank, 15 keping kad ATM kredit pelbagai bank, 2 bingkai gambar pengundian Dajah Kebesaran Pahang, 7 keping gold bar dipercayai palsu, 1000 keping wang USD 100 pun disyaki palsu, 10 keping wang USD 100, 11 beg berjenama, 9 jam tangan berjenama, 1 gelang tangan kulit, 1 gelang tangan kulit, 7 bentuk cincin, 1 pemetik api berjenama, 7 klip lengan baju berjenama dan wang tunai RM2,230. Hasil siasatan kita, kita mendapati bahawa sindiket ini telah beroperasi lebih kurang 2 tahun. Antara aktiviti sindiket ini adalah untuk memberdaya mangsa-mangsa bagi menyiterai pelaburan forex yang tidak wujud dan menjual perisian komputer bagi tujuan analisa situasi pasaran forex bagi meyakinkan lagi mangsa. Sindiket ini juga dipercayai membina laman sesawang palsu bagi pelaburan forex. So kita percaya mereka ini mewujudkan sendiri laman web ini bagi membolehkan mangsa-mangsa ini untuk melaksanakan pelaburan ataupun perdagangan wang mata wang ini, tapi sebenarnya adalah yang palsu. Dan kemudian mangsa akan diminta buat pembayaran deposit melalui beberapa cara seperti bayaran tunai, pemindahan wang ke dalam akaun bank yang diberikan oleh sindiket dan menggunakan mata wang digital ataupun cryptocurrency. Okay. Mangsa kemudian akan berdagang dan keuntungan yang diperoleh dapat dikeluarkan pada peringkat awal pelaburan. Biasalah, peringkat awal mereka ini boleh mengeluarkan hasil daripada pelaburan tersebut. Tetapi apabila mangsa yang akan membuat tambahan lah pelaburan ini, akhirnya mereka ini tidak akan dapat lagi mengeluarkan
pelaburan tersebut dan barulah mangsa percaya mereka telah pun ditipu. Di mana kerugian adalah hampir lebih kurang 300 juta dan mangsa yang terlibat adalah lebih kurang 629. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel. Out of the box.